kerajaan telah memutuskan melalui tindakan dan keputusan PDRM untuk tidak mengizinkan mana-mana perhimpunan sama ada oleh baju kuning atau baju merah. Kerana kita tidak mahu berlakunya pertembungan di antara kedua-dua kumpulan ini. Memang benar bahawa penganjur bersih telah memohon keizinan kepada pihak polis 10 hari sebelum perhimpunan itu diadakan sebagaimana yang termaktub dalam Akta Perhimpunan Aman. Tetapi padang mereka tidak termasuk di dalam senarai tempat perhimpunan yang diizinkan. Maka sebagaimana kenyataan yang dikeluarkan oleh Datuk Bandar Kuala Lumpur, Datuk Seri Amin Udin, DBKL tidak mengizinkan tempat itu digunakan kerana ianya tidak digazetkan seperti mana dalam Akta Perhimpunan Aman. Oleh demikian, PDRM memutuskan bahawa keputusan DBKL itu harus dipatuhi dan saya nasihatkan agar kedua-dua kumpulan jangan mengadakan sebarang perhimpunan sebagaimana yang saya nyatakan di Dewan Rakyat pada hari ini. Okay. Dan sekiranya mungkin itu apa tindakan? Maka tindakan yang seharusnya dilakukan mengikut undang-undang oleh pihak PDRM, oleh pihak polis. Ya? Okay, terima kasih. Okay.